fi'in tarif, iaitu program buyback. Saya melalu-alukan inisiatif kerajaan dalam teknologi hijau dalam usaha kita dalam mengurangkan carbon footprint. Dalam jawapan kepada saya pada persidangan yang lepas, saya diberitahu bahawa adanya program sebegini tanpa had bagi menggalakkan orang ramai memasang panel solar pada tempat kediaman. Maka saya ingin minta penjelasan terperinci program maupun inisiatif tersebut. Selain itu, satu lagi isu yang amat saya perhatikan adalah bahawa ianya tidak termasuk Sarawak. Saya amat sedih kerana saya berpendapat bahawa ini adalah suatu usaha yang begitu memuafakat tinggi dan Sarawak tidak boleh ditinggalkan. Bukan saja ianya bakal dijadikan satu alternative source of income dengan izin, bahkan suatu katalis bagi merangsang pembangunan teknologi di Sarawak, maka apakah inisiatif seumpama wujud di Sarawak? Saya minta penerangan terperinci. Jika tidak, kenapa dan apakah langkah seterusnya? Ucapkan terima kasih kepada semua lelaki yang berhormat kerana begitu peka dengan isu-isu yang telah dibangkitkan. Kali untuk menjimatkan masa, Tuan Petua, saya hanya akan layan gangguan daripada mereka yang telah membahaslah supaya menjimatkan masa. Yang berhormat, Stampin, Paiso, tahu ada? Ambil, yes. Okey, telah membangkitkan dalam perbahasannya berhubung pelaksanaan program feed-in tarif FIT dan meminta penjelasan terperinci kementerian berhubung program ini. Beliau turut bertanya sama ada program FIT ini akan diperluaskan di negeri Sarawak. Pendek kata, actually Sarawak tidak contribute kepada tabungan mana feed-in tarif yang 1.6% itu. Okay. Jadi untuk maklumat yang berhormat, program feed-in tarif telah dilaksanakan di bawah Akta Tenaga Beli Baharu 2011 yang memberi peluang kepada orang awam untuk menjana, menjual dan menjual elektrik kepada daripada tenaga solar yang merupakan salah satu sumber tenaga beli baharu dalam negara. Sambutan program FIT bagi tenaga solar amat menggalakkan dan jelas terbukti kerana keseluruhan had kota solar sehingga tahun 2017 yaitu sebanyak 431 megawatt untuk 11,449 permohonan telah habis diagihkan. Walau bagaimanapun program FIT ini tidak dilaksanakan di negeri Sarawak kerana Akta Buli Baharui 2011 tidak diguna pakai di negeri tersebut. Sebarang cadangan untuk melaksanakan program seumpama FIT di negeri Sarawak adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri Sarawak. Tapi untuk tambahan sebelum menghormat Stampin, saya pernah berbincang dengan Nalea Hom, Ketua Menteri Sarawak, late Tan Sri Adinan, mengenai dengan possibility untuk Sarawak to join the group because Sarawak tidak terkeluar daripada mempromosi dan memang melaksanakan program-program tenaga beli baharu, renewable energy. Dan beliau begitu, dia katakan, we pay 1.6%, how much do we get back? I say dari segi pengalaman di Sabah, for 1 cent, for $1 you give, you know, from the pool you can get $1.50 or twice the amount lah, roughly, okay, from the pool. Jadi dia katakan, lepas election baru kita bincang lah, tapi nampaknya beliau tiada sudah. So terpulang pada ahli parlimen di Sarawak untuk membincang dengan pihak kerja negeri jika mereka ingin mau menyertai program ini. Ya, Stampin. Terima kasih yang berhormat, terima kasih yang dipertua. Saya memang alu-alukan inisiatif kerajaan dalam dari segi renewable energy. Jadi saya harap yang berhormat menteri boleh mempercepatkan pembincangan dengan ketua menteri baru negeri Sarawak. Dan sebelum itu yang tentang kuota yang berhormat menteri katakan tu, adakah kuota itu limited for residents dan bolehkah kita tambahkan lagi kuota supaya kita boleh menggalakkan lebih banyak residents, iaitu orang biasa
memasang solar panel dan jual balik kepada TNB ataupun kepada kerajaan? Dan juga adakah inisiatif seumpama wujud di Sarawak? Saya faham Sarawak tidak terima pakai apa yang Menteri katakan tadi, tapi adakah inisiatif yang sama wujud di negeri Sarawak? Terima kasih Yang Berhormat. Untuk makluman Yang Berhormat, setakat ini jika daripada penggunaan FIT, ya, feed-in tarif, pihak SEDA, pihak kerajaan telah meluluskan sebenarnya 1403 megawatt. Dan daripada ini, saya telah tentukan tadi dari jumlah ini, 457.6 sudah injected to the grid, FITCD we call it, sudah dari situ masih dalam proses. Boleh saya minta pengesahan? The quota, is that for residents only or for everyone? No, I'll give you the figure. So daripada 1400 yang telah diluluskan capacity, 1400 megawatt, bahagian dari segi photovoltaic surya saja, saya katakan tadi bahwa kalau solar saja adalah 431, yang mana individu 96 megawatt, okay, dan community 9 ataupun 10 lah, 9.66 megawatt, dan bukan individu, scale di bawah 425 kilowatt ke bawah 96.8 megawatt, dan large scale 425 kilowatt ke atas 228.5. So you can see dari sini dia split between, kalau the most popular is memang surya ataupun solar pula photovoltaic, 432 kelulusan, of which 96 individual houses, dan itu syarikat is equivalent to 228.5 plus campur 96.79. Okay, saya telah katakan tadi bahwa dari segi individu rumah tiada sudah untuk FIT kecuali community dan yang bottom 40% itu. Namun ada satu program baru yang saya akan jawab, bayan baru ada sada. Yang Berhormat, sekejap saja, kalau boleh, Yang Berhormat. Yang Berhormat, kalau boleh saya cadangkan supaya yang individual tu, the household one, can we increase the quota and the limit so that we can encourage more residents to participate rather than we give it to syarikat ataupun community ataupun large scale whatsoever. But increase, so because here we want to encourage the residents, rakyat biasa untuk memasang solar panel. So I hope cadangan saya supaya kementerian boleh, to take into consideration to increase quota specifically for rakyat biasa ataupun tempat tinggal. Terima kasih. Tiada sudah individu, okay. Tapi ada satu program baru, nanti Yang Berhormat boleh bangkit dan tanya. I jawab jugalah walaupun Yang Berhormat bayan baru tak ada di sini. Yang Berhormat Profesor, penjelasan mengenai sedikit. Solar. Ya, mengenai ini solar ini. Chemistry. Ya. Boleh minta penjelasan yang lebih sedikit dari segi solar community itu. Macam mana syarat dia dan kaedahnya lah, supaya saya sebenarnya kurang jelas dari segi itu. Terima kasih. Dato' Speaker, solar PV community, Dato' Speaker ini minta pencerahan, minta laluan. KK, tunggu dulu lah. KK jawab itu. Ini community, solar PV community sebenarnya dimulakan oleh Yang Berhormat Johor Bahru yang telah meminta. Ini khas untuk kumpulan-kumpulan community, sekolah-sekolah, Isak JK atau Tamil atau sekolah rendah, masjid, surau, gereja, kuil, balai raya, dan Yang Berhormat beli sponsor mereka juga.
Jadi ini dikhaskan kepada tempat-tempat seperti berikut. It's still available anyone, anytime. Untuk memohon setakat ini digunakan baru 405 pemohon, either surau ataupun bangunan lain, dan 9.6 megawatt saja. So this is available, MPs can support. Of course they have to pay, dia akan punya installation, ya. Tetapi dia menggunakan subsidized rate feed-in tariff. Kalau the highest West Malaysia Semenanjung yang LSS pada tahun lalu adalah 43 sen highest feed-in tariff under this program is about 96 sen double. Jadi dia boleh ada untung sedikit untuk bayar bil sekolah-sekolah tersebut. Okey. Jadi Berhormat Speaker, begitu prosesnya ada dalam website, ya. Dan ada yang berhormat yang membantu yang perlu apa ini penjelasan seterusnya bolehlah berjumpa dengan saya kerana masih ada kota untuk community. But no more individual houses kecuali net energy metering. Dan saya bawa baca jawab bayan baru supaya kamu apa ini yang berhormat boleh tahu satu sistem baru. Yang berhormat bayan baru telah bertanya kementerian berhubung dengan pelaksanaan net energy metering NEM dan bila akan mula dilaksanakan. Yang berhormat timbalan speaker sopun minat ini. Untuk maklumat yang berhormat, kerajaan telah memperkenalkan program net energy metering mulai 1 November 2016 yang turut memberi peluang kepada orang awam untuk menjana elektrik menerusi panel solar khusus untuk kegunaan peribadi. Sebarang lebihan elektrik akan disimpan dalam akaun pengguna untuk tempoh 24 bulan secara kredit pusingan. Program ini akan membantu orang ramai menikmati bil elektrik yang lebih rendah atau percuma bergantung kepada jumlah penggunaan elektrik bulanan dan jumlah tenaga yang dikeluarkan. Okay. Di samping itu, program NEM ini adalah salah satu usaha kerajaan untuk meningkatkan sumbangan tenaga boleh baharui dalam perjalanan listrik negara selain daripada program feed-in tarif FIT yang telah dilaksanakan pada masa sekarang, tetapi untuk solar individu sudah di peringkat penutupan sudah. Kerajaan juga mensasarkan program NEM akan mencapai jumlah kapasiti terpasang sebanyak 500 MW dalam 5 tahun, 100 MW 1 tahun. Sehingga kini permohonan yang telah diluluskan adalah sebanyak adalah sebanyak 1804 kilowatt tersedia 1.8 megawatt so far mengikut maklumat daripada pihak TNB dan ini masih terbuka untuk pihak semua. So very simple, you pilih EPC ataupun kontraktor yang berdaftar dengan ST dan pasang di atas bumbung, you gunakan untuk sendiri dan lebihan itu jual, beri kepada hantar kepada TNB, tapi bukan juga dijual, dia kita ada akaun di situ. Jadi bila kita menggunakan lebih daripada apa yang kita jana, maka kita dia tolak balik daripada you punya akaun yang kena. Tiada limit, tetapi dijangka kebanyakan orang about 10 kilowatt kalau rumah besar yang ahli-ahli yang berhormat ini boleh taruh di garage, di rumah dan seterusnya. Jadi this scheme kalau ahli-ahli yang berhormat ingin taklimat khas untuk ini, pihak kita sedia untuk ini. Di Sarawak pun boleh, di Sabah pun boleh. Terima kasih yang berhormat. Saya minta pengesahan yang berhormat. Ya, pengesahan di Sarawak boleh, karena sudah kami bincang dengan sekarang boleh. Sekarang boleh. ICC dia. So Sarawak confirm can already, is it? Ya, terlibat Sarawak. Saya minta pengesahan seperti yang Berhormat cakap tadi, tapi kan ada limit. Just now you're saying that the quota has already reached the limit, 9.6 megawatts. But just now you say that there's no limit. So is there a limit? And can we increase the limit or not? Bagi menggalakkan. Bukan FIT, okay? Bukan feed-in tarif, artinya open rate.
you pakai apa yang you perlu untuk ke rumah, yang lebihan you send to the grid dah, tu ada isi SEB di Sarawak ataupun TNB, dia masuk account you di sana, okay. Except dia beli daripada kita at displacement cost, which is about 31 cent, okay, 31 cent dia beli. Jadi no limit, tetapi because the limit is you punya atap ataupun you punya garage. So for that one no limit. Tiada limit. Anyone can apply. Yeah, yeah. Anyone can apply, can say wait, no limit your special. Tiada limit. Macam mana? Tapi hanya on the roof, eh? On the jadi roof. Jadi rumah besar besar lah, rumah kecil kecil lah. You tak boleh taruh di padang. So not limited by the quota. Anyone can apply. No. Anyone can pasang. 100 megawatt, 100 megawatt per satu tahun seluruh negara. 100 megawatt. That is the limit. Yes. Can we increase or not? Kalau kena pak habiskan dululah baru kita bincanglah. Sekarang sudah habis. Ini baru 2 megawatt okay. Habis. Terima kasih Menteri. Terima kasih. Okay. Jadi saya rasa cukup lagi untuk penjelasan